jantungku berdebar, terasa indahnya dunia ini kita punya. Assalamualaikum semua. Kepada penghuni Kolej Kediaman Nilam Kot Yusim, jom kita sama-sama join majlis Perdana Siswi yang akan berlangsung pada 30 Jun di Mellow Garden Wedding Hall. Jangan lepaskan peluang ni. Lebih 30 hadiah cabutan bertuah yang menarik, makanan yang variasi, dan nantikan persembahan teristimewa daripada saya, Naufal Azrin. Jumpa anda di sana.